Maha suci Tuhan yang tiada menjadikannya akan dalil atas segala walinya melainkan dari sekira-kira dalil atasnya. Maka seperti tiada dalil atas hak Allah Ta'ala melainkan yang telah dinyatakannya. Tiada dalil atas segala walinya melainkan yang telah nyata daripada mereka. Tak faham lah ni boleh faham ke? Tapi maksud daripada hikmah ini begitulah Subhana man lam yaj'alid dalila ala awliya'i illa min khaisu dalila alaihi. Wali-wali Allah ni ada tanda-tandanya, Allah saja yang tahu. Jadi apabila Allah bagi tahu kita, bukakan tanda-tanda kewalian seseorang, tujuannya apa? Supaya kita kenal Allah. Sebab wali Allah itu adalah sifat-sifat wali Allah itu adalah merupakan salah satu daripada dalil untuk mengenal Allah. Macam Nabi kita Muhammad sebagai dalil untuk mengenal Allah. Sebab itu wali-wali Allah ni apabila kita tengok dia, kita ingat Allah. Itu salah satu tanda yang Nabi sebut. Khairu julasaikum man zakarakumullah ru'yatuhu. Kita tengok seorang wali tu ingat Allah. Itu salah satunya. Jadi kadang-kadang banyak kali juga kita dah tengok dan nampak wali Allah, tak ada kesan ingat Allah itu, tak ada. Pasal apa? Pasal tak ada persediaan datang ke dalam hati kita tertutup, terhijab. Bagi orang yang hijab hatinya itu dibukakan oleh Allah, barulah kan Allah berfirman, wa anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadariyah. Wali Allah itu berjalan-jalan di antara kita tak tahu. Kita tak tahu. Pasal apa? Hati kita tadilah banyak hijab hati. Bagi orang yang sudah diangkatkan hijab hati, barulah dia bila dekat seorang wali Allah itu, dia rasa, dia boleh kenal. Tujuannya apa? Supaya kita dapat mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan Nabi Muhammad cerita tadi khairu julasaikum man zakarakumullah ru'yatuhu. Kita tengok dia, kita ingat Allah terus. Itu salah satu tanda bagi saya lah. Itu tanda wali Allah. Kita tengok dia, kita ingat Allah. Makna tengok dia ingat Allah ni macam mana tuan-tuan? Bukan semata-mata begitu, macam-macam lah. Tengok dia, ingat dosa kita, menangis kita, ingat Allah lah. Macam tuan guru saya Imam Ishaq, mula-mula saya belajar, saya terperanjat belajar dari 5-6 bulan. Hujung-hujung minggu pergi sana, murid dia datang je pijak tangga tu meraung. Mula-mula saya terperanjat, kena hantu apa, rasa nak tolong, menjerit dia, meraung sekuat-kuat. Bukan budak-budak, orang tua-tua ni umur 60-an, pijak je tangga surau menangis. Kadang petang tu saya duduk tu 3-4 orang, pijak je menangis, meraung, dah jadi lembik. Agaknya lah dia tak jumpa tuan guru ni sebulan 2 atau beberapa bulan. Agaknya dia buat dosa, dia tengok tuan guru tu ingat dosa. Itu yang agaknya meraung. Ini betul, bukan orang cerita, saya sendiri tengok. Mula-mula saya heran, kenapa orang 50-an 60-an pijak aja mata tangga tu. Surau tu bukan tinggi sangat, adalah 3-4 mata tangga,
3 kaki ke di atas tanah, bijak saja menjerit. Dan lama-lama rupanya tahulah Nabi pernah sebut, man zakarakumullah ru'yatuhu. Tengok aja tuan guru tu, ingatlah dosa-dosa, ingatlah kecuaian, ingatlah apa saja kesalahan, ingat Allah. Itu yang menjerit ni. Dan tersebut dalam setengah kitabnya yang turun, mana ada disebutlah dalam kitab yang Allah turunkan kepada nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain. Permanya bermula segala wali itu di bawah kubah kami, maka tiada yang mengetahui dia lain daripada kami. Maknanya wali-wali Allah itu di bawah kubah, disorokkan oleh Allah Ta'ala. Tak tahu, siapa pun tak tahu, Allah saja. Jadi apabila Allah bagi kita dalil, bukti, oh dia ni wali, tujuannya apa? Supaya kita dapat mengenal Allah. Kita kenal wali itu macam dalil mengenal Allah. Man zakarakumullah ru'yatuhu. Maknanya luas dah. Orang yang mengingatkan kamu kepada Allah bila kamu nampak. Mengingatkan, bukan ingat begitu saja ya. Meningkatkanlah kepahaman kita, mendekatkanlah diri kita kepada Allah, semakin kenal, semakin kenal, semakin kenal. Nah, itulah timbulnya Rabitah timbulnya Rabitah. Rabitah guru itu salah satu kaedah untuk cepat sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah. Rabitah ni sebenarnya terkandung dalam konsep nazar. Awalam yanduru ila ibli kaifa khuliqat. Nazar artinya pandang. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Itu semua pandang. Memandang kejadian-kejadian Allah. Jadi Rabitah guru itu adalah sebahagian daripada apa yang terkandung dalam perintah Allah supaya kita mengenalnya, menerusi memandang kejadian-kejadiannya. Ini betul lah, Rabitah guru itu betul. Wa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Mana saja, apa saja yang kamu lihat, nasya kamu akan rasa wujudnya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Nabi jelaskan secara khusus orang alim yang menjadi dalil untuk mengenal Allah, iaitu apabila kita tengok rupa dia, kita boleh ingat Allah. Kalau dah ingat, bertambah ingat. Kalau dah kenal, bertambah kenal. Kalau memang dah ada ilmu dan kepahaman tauhid, kita disampaikan oleh Allah kepada hakikat dan makrifahnya. Inilah yang dicari-cari ulama, susah-susah payah. Tak ada ke? Kan banyak ramai ulama. Macam mana Syekh Abu Hasan Sazali tu daripada Maghribi pergi ke Mekah, Madinah nak cari guru. Kerana apa? Di Maghribi itu dia tengok-tengok, congak-congak, dia tak ada, rasa-rasa tak ada ulama macam. Dia nak tengok ni lah, nak dapat seorang wali Allah yang sebenar. Tapi akhirnya, bagaimana yang selalu saya ceritakan, ada seorang tua yang dia tak kenal, bagi tahu dia, kau balik dia kat Maghribi sana, di Bandar Pas ada sebuah bukit, situ ada seorang alim, awak boleh belajar.
dia balik pergi ke situ. Itulah dia jumpa Syekh Abdul Salam Musais. Itulah guru dia. Dia belajar sampai bertahun-tahun, sampailah Syekh Abdul Salam meninggal dunia. Jadi maknanya Allah Subhanahu Wa Taala perkenalkan kepada Syekh Abu Hasan Sadzali kepada seorang walinya. Tujuannya supaya Syekh Abu Hasan Sadzali dapat mengenal Allah. Betul, dia jadi ulama tasawuf yang terkenal. Orang pun dengki dia. Buat rombongan jumpa pemerintah supaya buang daripada Maghribi, dibuanglah ke mana? Ke Mesir. Duduklah di Iskandaria. Duduk di Iskandaria, ramai pengikutnya, lebih ramai, lebih berpengaruh daripada berbanding semasa di Maghribi. Ya, ulama dekat apa itu Iskandaria pun dengki dia, tuduh macam-macam, tapi dia tetap bersabar. Bila dia meninggal dunia, muridnya Abu Abbas Mursi mengganti tempatnya. Abbas Mursi ini ada seorang murid bernama Ibnu Athaillah Iskandari. Bila Abu Abbas Mursi meninggal dunia tahun 685, Ibnu Athaillah ni lah mengambil tempatnya. Inilah pengarang kitab Hikam. Jadi beliau memimpin selama berapa tahun? 24 tahun. Mulai 685 Hijrah sampai 709 Hijrah. 9 campur 15 jadi 24 tahun. Inilah pengarang kitab Hikam. Kan betul Cuba kita tengok Abu Hasan Sadzali dia cari seorang wali Allah yang memang kena Allah. Sampai Mekah sampai Madinah tak jumpa-jumpa. Nasib baiklah ada seorang tua yang dia tak kenal, mungkin malaikat ke apa tak tahu. Disuruh balik, jumpalah Syekh Abdul Salam Musais. Betul ya, Abu Hasan Sadzali mengenal Allah. Muridnya bukan calang-calang tuan-tuan. Abu Hasan Sadzali muridnya orang alim-alim besar. Antara orang alim besar yang belajar dengan dia siapa dia? Syekh Abdul Salam, Syekh Izzuddin Ibnu Abdul Salam, yang bergelar Sultanu Aulia, raja para ulama di Mesir. Itu murid dia. Apa kurangnya ilmu ni tuan-tuan? Tapi Allah tunjukkan kepada Syekh Izzuddin bahawa Abu Hasan Sadzali ini bukan sebarang orang, wali Allah. Sebab itulah walaupun dia alim besar, dia belajar. Izzuddin Ibnu Abdul Salam ni tuan-tuan bukan saja mufti, Sultanul Aulia, raja para alim, raja orang-orang alim, sultan orang-orang alim di Mesir. Dia turun ke bawah belajar daripada Abu Hasan Sadzali. Sebab dia rasa kalau aku belajar dengan dia, aku lebih kenal Allah. Ini berarti Izzuddin Ibnu Abdul Salam telah ditunjukkan oleh Allah bukti-bukti yang nyata bahawa Abu Hasan Sadzali ini wali Allah. Sebab itu dia merendah diri, dia belajar.